Okay guys, hari ini kita ada di Sungkai nih. Ada durian kampung baru sampai. Cantik-cantik eh. Nak beli borong boleh, nak beli runcit boleh. Tengok buah cantik-cantik. So kalau nak singgah sini, sini dekat ya. Itu traffic light tu. Dia exit daripada Tol Sungkai. Okay, daripada highway. Dalam 500 meter sampailah sini. Pok durian. Dekat dengan nasi bambu. So kiri kanan jalan ni ada. Boleh tengok. Ini buah-buah baru sampai. Ni ada customer singgah beli. Daripada KL. Kena terangkan kat hilang tu. Ini durian kampung. Durian kampung, durian kampung. Tengok isi tu ni. Durian Sungkai. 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 Ni abang ni dia jual kat Kuala Selangor tau. Halo. Durian Sungkai. Ha, ni. Daripada KL. Kaki hiking ni. Ya, mengundi tau. Oh, dah mengundi lah. Ah, petai pun ada. So, petai dia cantik-cantik lah ni. Mata besar. So, kalau nak cari jering pun ada. Tak tahu dia jual berapa. Sekilo. Ada petai jeruk. Ah, RM10 satu bekas macam ni petai jeruk. Cantik isi dia. Walaupun durian kampung tapi cantik, tebal. Oi kak, puas hati macam ni. Kampung je pun tapi isi cantik. Musim durian Sungkai dah start balik. Musim kedua ni untuk tahun ni. Okey guys, pada anda yang nak cari durian boleh turun Sungkai, tapi musim durian je lah. Tepi-tepi jalan sepanjang Pekan Sungkai ke Bido memang banyak orang jual durian. Okey, pada anda yang nak cari durian sekali lagi boleh turun Sungkai bila time musim durian. Okey, kita jumpa dan jumpa lagi. Assalamualaikum. Tengok durian cantik-cantik ni, tengah jual borong.